Baterainya di bawah. Agak ada ya, Mbak. Baterai. Juga kelinci, kelincinya mana? Itu. Bunga. Kelincinya mana? Itu. Bunganya mana? Bunga apa? Kembang. Kemboja. Ivannya mana? Cantik enggak? Ayun-ayun. Ayo, sayun. Berayun-ayun. Lagi. Iya. Iya. Iya, pegangan. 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 Lihat sini. Ayun-ayun. Apa ayun-ayunan? Yun, ayun mingkem.
Yunayun. Bác luôn gỡ. Ayo. Ayo. Ayo na yun. Pekanga. Ayo masipul. Ifa. Yo. Bifa. Iba. Ayun. Kangan. Kalan. Lên jati ngecepet jati ya mah ngecepet loh. Para yun ayun yun ayun ifa di ayun ayun yun ayun tamain ayunan yun ayun pegang awat pegang awat pegang Kangi lo. Sana di Mekaran Indah. Kumat saya kering klubnya. Pak. Pak.
Papa ki ngomong bae sebenarnya.